Assalamualaikum. Ini kita ada sebiji Alzan nak upgrade brek. This dia brek drum belakang, nak upgrade brek drum kepada brek disc. Okey, ni dia punya disc. Disc yang asal dia dia brek drum ah. Alzan belakang dia memang pakai brek drum. Ni brek drum. Okey. Dia brake drum. Kita akan pasang brake disc. Dia tak kacau sistem handbrake. Tak kacau handbrake. ABS pun tak kacau. Handbrake memang function balik. ABS pun function. Kita sekarang ada dekat kedai LAN Automotive Engineering Work. Tak perlu nak tinggal kereta. Dia terus boleh buat siap. Dalam 3-4 jam siap pasang. Sekejap je. Barang macam-macam sini, sebab sini kilang dia. Nak beli barang nak suruh post pun boleh. Macam-macam design ada. Meriah kat sini. Brek, macam-macam brek ada. Yang tengah menonton, jangan lupa tekan button subscribe dan share. Cantik. Sekarang ni dia tengah proses buang brake drum lama dulu. Buang brake drum yang lama. Jadi okay, ini bersama tengah buang juga. Okey, dah siap dah. Dah ada disc belakang. Yang tadi masih brake drum. Sekarang dah ada disc. Warna boleh pilih, warna boleh pilih, nak warna apa-apa pun boleh, boleh bagi tahu je. Warna boleh pilih, corak disc pula boleh pilih, boleh nak ada corak lubang jalur ke, nak lubang ke, semua ada dekat LAN Automotive Engineering. Warna boleh pilih. Okay, dah siap dah. Dah tembak warna. Memang cantik. Alza upgrade brake disc belakang. Yang asal dia brake drum. Nampak ni brake drum. Dia dah buat jadi brake disc dekat LAN Automotive Engineering Work. Kita tengok lagi sebelah kiri. Okay, sebelah kiri pun dah siap. Memang cantik. Kejap lagi kita nak pasang tayar. Sekarang ni masa yang kita tunggu-tunggu. Pasang spot rim, kita nak tengok. Memang cantik. Dah ada tip ni, boleh dia lagi cengkam, lagi handsome, tengok pun lagi smart. Cantik. Dah siap dah pasang. Yang tengah menonton, jangan lupa tekan button subscribe dan share. Memang cantik. Kalau dah ada di belakang ni, memang smart. Dia smart dan lagi cengkam lah. Cengkam dan selamat. Okay, sekian dulu daripada saya, LAN Automotive Engineering.